Navy, KPM Macam mana saya nak cari sudut ni? Di sini ke? Boleh? Hai, Chris! Hai, hey, hai, cikgu! Buat apa tu? Ah, cikgu, saya saya sedang hendak melakar, cikgu. Tapi oh, saya tak tahu macam mana saya boleh cari sudut yang sesuai, cikgu. Ah, nak cari fokus. macam nak fokus sesuatu je tu. Ya, susahnya cikgu. guna tangan ni. Memang boleh tapi cikgu rasa macam sukar sangat tu. Okay. Sebenarnya, Chris, cikgu ada cara yang lebih mudah untuk Chris. Ada ke, cikgu? Ada. Nak tahu tak? Nak tahu juga. Ah, Okey, untuk murid-murid di rumah dan Chris di studio, jom kita belajar. Jom. Salam sejahtera dan apa khabar semua? Semua sihat ya? Ha, saya Chris MJ temankan anda di slot tahap 2 bersama Cikgu Syukri untuk Pendidikan Seni Visual pada episod kali ini. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah baik, khabar baik. Chris apa khabar? Khabar baik cikgu, baiklah ha. cikgu. Yeah. Di depan saya ni saya nampak banyak jenis ada lukisan, banyak karya cikgu, banyak bahan-bahan. Hari ni kita nak belajar apa cikgu? Okey, kalau kita tengok pada tajuk kita hari ni kita nak belajar kita nak buat tingkap damai tajuknya. Tapi Tinkap fokus damai. kita kepada kita nak buat tertingkap fokus seperti mana yang ada dalam uh, video tadi. Ha. Ha. Kita okay. nak buat tertingkap fokus. Cuba sebut tertingkap Tertingkat fokus Ya yeah, betul tu okay. Jadi uh, sebelum tu cikgu Perkenalkan diri cikgu dulu boleh? Boleh cikgu uh, Mungkin ada murid-murid di rumah Yang belum mengenali cikgu Syukri lagi hmm. Kan? Jadi Ah uh, rasanya eloklah cikgu perkenalkan diri cikgu dulu. Okey. Nama cikgu Muhammad Shukri bin Hasan. Ah uh, kini cikgu mengajar di SK Felda Bukit Damar, Lancang, Pahang dan telah berpengalaman lebih kurang 14 tahun dalam bidang uh, praktikal seni visual. Wow, uh, 14 tahun. Baiklah murid-murid, yeah. rumah pun dah tak sabar, Chris pun dah tak sabar. Hari ini kita nak belajar apa, cikgu? Okey, hari ini kita nak belajar kita dalam bidang menggambar dan membuat binaan. Okay. Kita nak belajar lukisan Ah ha, dan juga kita nak buat tertingkap fokus. Ha. Okey okay, jadi izinkan cikgu mulakan kelas kita hari ini eh. Silakan cikgu. Okey kita pergi pada slide kita lah. Okey ini tajuknya. Ah ha, okey tingkap damai dan kita punya fokus pada tertingkap fokus. Hmm, ah ha, okey okay. kalau Chris perhatikan ada gambar kat situ eh. Ada cikgu. Ah ha, okey itulah yang kita kata tertingkap fokus tadi yang warna hitam tu. Ah ha, oh. kita buat seperti mana dalam video. Ah dia ada kesinambungan antara video dan juga slide kita. Yeah, ha. Okey cikgu teruskan eh. Okey, ha, kita pergi kepada bidang saya sudah terangkan tadi. Okey, bidang yang pertama bidang menggambar, kita gabungkan dengan bidang membentuk dan membuat ha, binaan. Okey, ha, kita punya SK ataupun standard kandungan kita 1.1 bahasa seni visual. Okey, kemudian 2.1 Kemahiran seni visual Ah, ha, Maksudnya kita akan belajar dua benda lah okay. okay. Dan standard pembelajaran Ataupun SP kita pada hari ini ialah Satu Perpuluhan satu, perpuluhan satu, mengenal dan menyatakan bahasa seni visual. Okey, fokusnya pada garisan, bentuk, ruang, aa, keseimbangan aa, yang ada pada karya dalam bidang menggambar, aa, lukisan tadilah. Dan Baiklah. membentuk dan membuat binaan ini pada tertingkat fokus. Okey, seterusnya, dua perpuluhan satu, perpuluhan tiga. Aa, yang ini kita nak mengeksplorasi media dan teknik gabungan aa, an antara bidang untuk penghasilan karya atau produk. Ah, dalam kurungan tu lukisan lah Menggunakan tertingkap fokus. fokus Baiklah ah. jadi hari ni Kita akan yeah. menghasilkan Lukisan Lukisan uh, menggunakan tertingkap fokus Ya yeah, betul Chris okay, Baiklah cikgu Kalau macam tu kita berehat sebentar boleh tak? Ah, Chris silakan sediakan bahan-bahan Murid-murid rumah pun boleh sediakan bahan-bahan anda Dan yeah. kita kembali lagi ke slot tahap 2 Bersama cikgu Syukri Untuk yeah. pendidikan seni visual Pada kita PM. Okey. Hai semua. Hai murid-murid dan rakan-rakan sekalian. Masih lagi di slot tahap 2 bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Shukri untuk mata pelajaran pendidikan seni visual tahun 6. Baiklah Cikgu, yeah. dalam segmen ini apakah yang akan kita pelajari atau melakukan Cikgu? Okey, untuk segmen kali ini, kita nak belajar menghasilkan lukisan menggunakan tertingkap fokus. Tertingkap fokus. Ha, tapi Baiklah. sebelum tu, cikgu nak memperkenalkan bahasa seni visual yang terkandung dalam kita punya mata pelajaran lah untuk projek kali ini. Okey, okay. jom kita tengok slide kita. Jom cikgu. Okey, ini dia bahasa seni visual. Cikgu tak fokus kepada semua eh, Chris. Aa, untuk pengetahuan Chris dan murid-murid di rumah, bahasa seni visual ni ada 13. Uh, hmm. Enam unsur seni dan tujuh prinsip rekaan Tapi untuk projek kita hari ini kita nak buat lukisan menggunakan tertingkat fokus. Jadi cikgu ambil empat yang terdapat pada uh, hasil karya akhir itu nanti. Okey, uh, okay. yang pertama cikgu nak cerita tentang garisan. Okey, garisan ini merupakan uh, kata satu bahasa seni visual ataupun istilah yang paling popular lah uh, okay. dalam penghasilan karya. Kebanyakan karya uh, memang menggunakan garisan. Okey, kalau kita tengok di situ, ah uh, cikgu bacakan sikit boleh eh? Boleh cikgu. Okey, terhasil garisan terhasil daripada cantuman siri titik. Okey, daripada titik mula hingga titik akhir. Kemudian berfungsi untuk mencipta rupa, bentuk, ruang, tun, corak dan jalinan. Ah, okey, cikgu cerita sikitlah. Okey, rupa tu uh, garisan luar sesuatu objek. Ha, uh, kalau garisan saja dia tak jadi rupa tapi bila dia bercantum dia jadi rupa. Oh ah, okey okey. Okey kemudian bentuk. Ha, uh, bila kita buat lorikan menggunakan pensel atau pensel warna dia dah menjadi bentuk. Ha, kemudian ruang, ruang ni ada dua Kita ha, cerita sikit lah eh, ruang ilusi dan juga ruang nyata Dalam lukisan, seperti yang ada di depan kita ni, depan keris ni Kita gunakan ruang ilusi nama dia ha, Okey, ha. tak apa Kemudian tone, ha, tone ni biasanya daripada gelap ke cerah ataupun daripada cerah ke gelap ha, Kemudian corak dan juga jalinan Dalam uh, lukisan, uh, jalinan yang terhasil adalah jalinan tampak Okey. Okay. nanti cikgu perincikan. Okey, boleh cikgu. Tak sabar kan? Okey, seterusnya kita tengok uh, bahasa seni visual yang kedua kita nak ada imbangan. Okey, imbangan wujudnya kesamaan dan kesepadanan dari segi berat, saiz dan kedudukan sesuatu objek. Okey, cikgu fokus pada imbangan ni kerana kita nak buat tertingkat fokus. Okay. Uh, jadi kita kena ukur uh, supaya bahagian kiri, kanan, atas, bawah tu seimbang sama. Ah uh, faham cikgu tu maksudnya. Okey, okay. seterusnya bahasa seni visual yang ketiga ruang. Ah ha, ruang ilusi yang ini ni nak cerita tadi. Okey jarak antara dua objek. Ha, contohnya kalau kita tengok di depan ni, ke depan sikit eh. Ha, ha, boleh contohnya objek ni dengan objek ni ada ruang di tengah-tengah. Ini hmm, dipanggil di ruang nyata. Okay. Yang kita boleh masuk kat sini. Ya. Ah ha, kalau dalam lukisan ni contohnya pokok ni dengan pokok ni kita boleh masuk tak? tak boleh. Ah tak ha, itu ruang ilusi. Ah, ah okay, mudah je kan. Okey, ah ha, terdapat pada permukaan dua dimensi. Ah ha, 2D ni maksudnya dua dimensi lah, Dalam hasil karya seperti lukisan, catan, ha, poster dan juga cetakan. Okey, yang keempat, ah ha, kita pergi pada bahasa seni visual, bentuk. Ah ha, unsur seni bentuk, kita fokus pada bentuk ilusi. Ah ha, sama juga macam ruang ilusi tadi, di mana kalau bentuk ni ada dua garis, okay. satu bentuk konkrit Bentuk konkrit ni benda yang kita boleh pegang, kita boleh rasa. Ha, ah dia ada jisim, dia ada permukaan, kita boleh tengok daripada pelbagai sudut. Okay. Contohnya macam karya ni kan. Ah ha, kita boleh tengok dari belakang. Tapi kalau uh, bentuk ilusi hanya di depan sahaja. Contohnya buah buah ah. ni kan. Ah ha, kalau jika. kita tengok kita kita tak boleh pegang, tak boleh ambil, tak boleh makan pun. Ya. Ah ha, itu adalah bentuk ilusi. Kita okay. boleh tengok sahaja, tak boleh sentuh dengan deria rasa kita. Ah ha, okey. Seterusnya, ah, dapatlah cikgu ringkaskan sedikit-sedikit, ah, bahasa seni visual kita fokus kepada ah, empat lah. Okey. Okey, garisan, ah, imbangan, ruang dan juga bentuk. bentuk. Okey. Ini dia lukisan. Ah, cikgu nak cerita sikit contoh. Ah, karya ni pun memang ada cikgu bawa kat sini. Kalau tak silap cikgu di depan ni. Ah, Okey. Okay. Ah, di bawah tu. Okey, karya ni karya murid tahun enam. Cantik cikgu. Haa, ah, murid wow. tahun enam. Okey. Ha, jadi, cikgu buatkan untuk mereka, mereka tiru. Ah, yeah. ha, oh. dan memang jadilah. Okey, sebenarnya ha, lukisan ini ada dalam buku teks tahun 6. Jadi, murid-murid okay. diminta untuk meniru hasil karya. Haa, dekat sini mereka boleh belajar tentang jalinan, eh, ruang ilusi, bentuk ilusi. Hmm. Ha, banyaklah bahasa seni visual yang mereka boleh pelajari. Okey, kita tengok sikit kat situ nota. Okey, lukisan ditarifkan sebagai penghasilan imej dua dimensi menggunakan media kering. Ah okey. Nanti cikgu ceritakan pada Chris hmm. apa yang dimaksudkan media kering. Nah, dekat depan Chris tu ada banyak media kering. Ha. Okey, Okey, dihasilkan atas permukaan rata. Permukaan rata ni contohnya atas kertas, ah canvas, hmm. ah, dinding, atas lantai ataupun di siling. Okey. Ah kita boleh kira. Janji permukaan tu rata. Okay, kalau permukaan tu tak rata, agak sukar lah untuk kita melukis kan? Betul, cikgu. Okey kemudian yang ketiga tu, mengaplikasikan media dengan pelbagai teknik seperti contengan, lorekan, titik, lorekan, titik, gurisan dan juga dan sebagainya. Okey ini, ini secara ringkas lah kalau tengok karya ni. Karya ni memang aa, karya lukisan lah. Ya, yeah, okay. Aa, yang menggunakan aa, pelbagai bahasa seni visual digabungkan aa, dalam satu, karya. Dalam satu karya. karya. Okey, okay, kat sini faham. ada unsur seni, kat sini juga ada aa, prinsip rekaan. Ha, kalau kita tengok ada kesatuan, ada kepelbagaian. Okey. Ha, kemudian ha, memang adalah garisannya, jalinan, bentuk rupa, warna pun ada. Kalau tengok ada pelbagai warna, betul? Betul, cikgu. Ha itu dia yang kita nak tunjuk. Okey, seterusnya. Ha yang ni kita nak buat. Okey. Okay, jadi hari ni projeknya kita nak buat ha, tertingkat fokus. Ha tajuk kita Tingkat Damai. Teroka pelbagai media melalui teknik lukisan dengan menggunakan tertingkap fokus. Okey, Chris, cikgu nak minta Chris angkat satu kertas hitam yang dah ditebuk tu. Yang ni, cikgu? Ya, betul. Ha, itulah dia tertingkap fokus. Uh, Jadi, ah. Uh, itu yang cikgu dah sediakan. Jadi, hari ini cikgu nak ajak Chris kita bersama-sama sediakan tertingkat fokus untuk kita menghasilkan lukisan. Okey. Okey, ini ada gambar ni. Kalau Chris tengok, ini adalah proses eh. Bagaimana Ayah. kita nak menghasilkan uh, ah, tertingkat fokus. Kita cari dulu gambar pemandangan, tak kisahlah gambar apa-apa pun boleh sebenarnya. Yeah. Okey, pada bahan bercetak dan letakkan titik fokus pada imej tersebut. Ah. contoh, Chris angkat satu gambar tu. Ah Yang atas okay. tu. yang atas sekali tu. Ah tunjukkan. Yang ni cikgu. Ah Okey. Ha, ah, tu contoh gambar bahan bercetak. Ah. Jadi gambar tu nanti kita letak tadi kat fokus untuk nanti, ia Macam inilah, betul cikgu. ya betul pandai ah, okay. faham <laughs> faham. <laughs> Okey. Okay. Okay. Kemudian kita lakarkan pemandangan yang mempunyai pembahagian ruang dengan menggunakan tertingkap fokus. Okey. Okay. Bila kita dah dah fokus bahagian mana yang kita nak lukis tu, yeah. ha, ah, jadi maka terhasil lah karya yang sebegini menggunakan media kering. Okey, baiklah boleh boleh faham eh? Faham cikgu. Ah cikgu harap murid-murid di rumah juga faham apa yang cikgu terangkan tadi. Ah macam semudah saja sebenarnya. Okey. Ah ini media, alat dan bahan. Okey, antaranya bahan cetak ataupun bahan bergambar tu, kemudian titikak fokus, Aa, kita gunakan pensel lah untuk kita buat lakaran nanti. Yeah. Kita nak buat ukuran, kemudian pen, Aa, pen penanda. Okey, apa pen yang penanda biasa di sekolah murid orang panggil dia apa? Marker pen. Marka pen. Ah, tapi sebenarnya pen penanda tu lebih tepat. Okey. Okey, kemudian kertas lukisan. Kertas lukisan ni Chris ada dua saiz. Yeah. Satu murid-murid boleh gunakan uh, saiz A4 ataupun saiz yang lebih besar A3. Okay, aa, tapi ialah. untuk murid-murid cikgu saya saya lebih suka murid-murid buat saiz F4 je. Oh, sebab dia okay. lebih kecil. Bila kecil cepat sikit siap. Oh, oh, Okey okay. dan yang terakhir tu pensil warna. Hmm. Okey ini yang saya senaraikan aa, sedikit sebenarnya kita boleh tambah lagi. Ada lagi media-media kering yang lain. Aa, Ada uh, seperti atas meja tu. Ah, boleh kita tengok eh. Okey. Okey itu saja. Kita nak pergi kepada ha, Saya Patah balik, kita tengok media. Okay. Izinkan cikgu ke sana, ya? Eh? Boleh, cikgu. Kita Aa, nak cikgu buatlah tunjukkan. cikgu sekarang. Okey. Sebelum tu, cikgu nak tunjuk yang bahan yeah. maujuk dulu. Ah Ini contoh-contoh media yang cikgu bawa lah. Okey, ada pensel. Ha? Ada pensel. Okay. Ada pen. Okey, ada uh, pen penanda. Ada dua warna ni. Aa, kemudian, alatan untuk kita mengukur. Okey, seperti pembaris. Untuk memotong, ada gunting. Dan juga pisau. Oh. Ah, dan okay, nak mewarna nanti, kita gunakan ah, pensil warna. Okey, selain tu kita ada juga ha, ah, crayon yang begini. Okey. Okey, ada oil pastel yang begini. Wow. Ha, oh, oh, banyak yang kita boleh guna. Juga. Ya, cuma oil pastel dengan crayon ni dia adalah bahan berasaskan lilin. Okey. Okey, oh, okay, Chris. Ah, cikgu rasa kita tak nak buang masa. Okey. Okey, kita nak terus kepada ah, projek kita menghasilkan tettingkat fokus. Okey dah hasilkan tettingkat fokus. Okey. Okey, murid di rumah pun boleh ikut bersama-sama. Boleh ikut ya? bersama-sama. Betul okay. tu. Okey. Okey, kita yang ni kena ambil. Ha, tengok okey yang ni. Okey, okay, baiklah. Cikgu gunakan yang keras ni. Ha, okey. Okay, yang ka langkah, okay, langkah pertama cikgu. Okey, langkah pertama a kena guna pembaris lah. Baiklah. Okey, ambil pembaris ni. Ya. Yeah. Ha, kita buat ukuran. Kalau tengok pada video tadi cikgu dah apa? Kalau kita nak ukur ni ada yeah. ada ukuran mudah contoh. Macam ni kan. Ha. Chris ukur 18 cm 18. arah 14 cm. Okey. 18 cm. Ah, Okey. Ukur dulu. Tand ukur dulu, tanda ah. dulu. Okey, 18 cm di sini cikgu. Ah, dan 14 cm. Panjang oh, dia 18 18 Panjang. Panjang. Lebar. Ah, lebar dia 14 14 Okey. Okey. Ah. Okey, 18 cm. Eh? Kemudian untuk bahagian dalam tu nanti Chris. Ya. Yeah. Ah, kita buat ukuran daripada tepi ni masuk ke dalam. Okey, Chris mungkin boleh ambil dalam 2 cm ataupun 2.5 cm. Okey. Ha, ah. cikgu, kawan-kawan saya di rumah tak dapat ah. nampak. Okay. Abang Chris tengah buat ni. Okey. Ha, okay. cikgu pun akan buat juga, cuma okay. bezanya Chris buat menggunakan a uh, kertas hitam, kertas A4 yang Cikgu guna apa pula? Saya gunakan kertas kad. Ah, nah, dia lebih keras. Okey, tujuannya Chris, yep. Ah, uh, kalau yang keras ni, ah uh, kita boleh gunakan untuk kita fokus bahagian di luar di kawasan luar. Okey. Contohnya di luar bilik darjah, di luar rumah. Ya. Yeah. Ha, kita boleh gunakan kertas yang keras ni. Okey. Tak boleh guna yang tu, dia lebih lembut. Yang ni lebih kuat lah cikgu. Ya, yang ni lebih kuat. Okay. Jadi bila kita pegang tu dia dia tak jatuh. Ha. Okay. Kalau yang tu cuba keris angkat kan dia akan macam macam lentok liuk. Ah ha, ha, nampak Apa napa cikgu? Jadi yang tu sesuai kalau kita gunakan untuk kita buat pada bahan bercetak. Okey, faham? Ha caranya, cikgu jadi Chris sudah melaka betul ha, okay. tak betul, betul. 18 ha, betul. cm ah ha, potong je okey potong potong dulu okey potong ha, nak guna apa je nak guna gunting boleh nak okay. guna pisau pun boleh Okay. Cikgu Cuma, apakah aspek semata cikgu? Ya yeah, betul Semasa Yang tu kita kena pisau. tekankan eh, Untuk murid-murid okay. di rumah Bila nak menggunakan gunting Pisau ni ha, Tolonglah berhati-hati eh, Takut terkena jari ha, Berdarah nanti masalah pula Sakit eh. Ada tambahan warna pula di situ kan okay. <laughs> Jadi ha, kena berhati-hati Kena sentiasa beringat Kalau boleh eh, untuk murid-murid di rumah Kalau tak mampu nak menggunakan Gunting dan pisau ni Minta pertolongan daripada orang Lebih dewasa Kalau di sekolah Minta pertolongan daripada Cikgu, cikgu okay, Tapi Chris, ha. Chris pun perasan untuk yeah. menggunakan pisau ni, apa yang ni cikgu? Kat di bawah kertas saya ni. Ah, ini papan pemotong. Papan ah, pemotong. Alas kita buat alas untuk motong senang. Okey, okay, tapi murid-murid di sekolah dia tak ada benda ni. Ah. Tapi biasanya saya akan pesan pada murid-murid bawa kertas keraslah okay. untuk dia alas. Okay. Ah. Cikgu dah siap? Okey, tak siap lagi tu. Oh, tak siap ah, lagi. Kris ah. kena tebuk. Tebuk dia. Oh, okay. dah tebuk baru siap. Jadi ha, dalam ni dia, dia, ukuran apa ha, ukuran ya? dia okay. ha. kena ambil daripada tepi ni pergi ke dalam okay. Ha, 2 cm. Ha, 2 ataupun, cm. Ataupun, ha, 2 boleh 3 pun boleh. Okey. Ha, terpulang. Okey. Okey 2 cm. Ha, 3 pun tak apa cikgu rasa. 3 pun 3. boleh. 3. Ha. Okey. Okey buat 3 lah. Ha 3, 3 cm. Okey. Ha, yang atas hmm. sama bawah pun sama. Ya, sebab kita okay. kita nak tekankan pada bahasa seni visual tadi ingat tak yeah. Kesa, apa imbangan ke uh, imbangan yeah, imbangan ya betul imbangan okay. kan ha jadi bahagian atas bahagian bawah kiri dan kanan tu Baiklah. sama Kira. cikgu tak buat Kira. ni sebab Chris dah buat tu cikgu uh, bagi penerangannya jelah kan ya yeah. ha tapi tak apa sambil-sambil tu saya buat juga satu ha, menggunakan Baiklah. kertas yang keras ni mm okey okay. boleh Chris eh ya? Boleh cikgu ha, Ingat tu gunakan pisau dan gunting dengan berhati Hati, Hati. Ha. Okey. Ini kena-kena tekankan betul ni Kadang-kadang murid dalam kelas ni Chris Kadang-kadang bila dia bermain Dia lupa tau hmm. ha. Dia suka main cocok-cocok Eh tak boleh cikgu Ya memang tak boleh Tapi anak-anak ni biasalah Dia dia seronok Bila buat aktiviti tu kan ha. ha okay. Yang tu kita kena tekankan betul tu Okey. Okay. Dah dah ukur? Dah ukur cikgu ha, Sekarang Ah ha, ha, boleh potong. Ah ha, Hai yang lah. tu. Okey. Satu Okey dapat eh Dapat cikgu Dua Wah, seronok pula cikgu tengok Chris Memotong tu Memang seronok ah. cikgu kelas hari ni ah, Chris cikgu nak tanya sikit Masa Chris sekolah dulu Ada tak buat aktiviti macam ni? Hmm, tak pernah sebenarnya cikgu Tak pernah Tak ingat cikgu ah, tak, <laughs> <pun>. <laughs> tak, ingat Sekarang kita belajar Kita buat sama-sama kan Ya yeah. ah, Kita kongsi ilmu ni Dengan murid-murid di rumah Okey. Okey. Dah tebuk Okay. Dah tebuk eh? Dah tebuk. Ha, cikgu tu tengah hukum ni. Ha, nampak tak kawan-kawan? Ya, betul. Betul tak cikgu ha. saya buat ni? Betul. So, kita ha. bak, turunkan Cantik. pisau dulu. Siap, cuma dia nampak uh, sedikit lembik lah kan? Yeah. Ha, jadi dia sesuai untuk kita tampal pada bahan bercetak. Okay. Ah, okay, nanti kita akan buat So yang ah, ni tertingkap fokus Ya tertingkap fokus Yang ni pun tertingkap fokus sama Cuma kegunaannya fungsinya berbeza Mengikut keadaan Apa perbezaannya cikgu? Ah. Boleh kongsikan tak? Cikgu? Ah, perbezaannya ah. Yang ni <laughs> lebih nipis yeah. Lembik Yang ni keras okay. yang ini Lebih kuat Jadi dalam kelas cikgu pun Biasanya murid-murid gunakan Kertas ke Dua-dua Dua, -dua. Dua, Dua boleh guna. Okey, yang ni mereka tampal pada bahan bercetak. Okay. Ha, contohnya cikgu ada satu bahan cetak contohnya majalah kan. Ah yeah. ha, majalah ada gambar-gambar kat dalam ni. Kita okay. letak ah ha, contoh kita fokus pada bunga tu. Okey. Ah. Ha, jadi murid boleh lukis lah. Dia okay. tampal saja tertingkat fokus tu pada bahan bercetak ni. Okey. Ha, kalau yang ni tadi yeah. dia guna dekat luar. Mungkin ah. dia duduk tepi tingkap dekat kelas kan. Sambil-sambil dia tengok pemandangan dekat luar ah. kelas tu ada Terus pokok beri. sawit ke pokok getah yeah. ke. Ha, boleh dia tengok. Okey, sambil tu dia melukis. Ah faham. Jadi kaedah ni lebih senanglah berbanding dengan menggunakan yeah. tangan tadi. Bayangkan Chris guna tangan kan. Tangan nak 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 fokus, tangan juga nak lukis. Ah macam betul. mana tu? Ah, okay, jadi bayalah. satu pegang, satu lukis. Baiklah jadi kita ah. telah pun menghasilkan tertingkah fokus. fokus. Dan selepas ni kita akan melakukan apa cikgu selepas ni? Okey, selepas ni kita nak menghasilkan karya lah. Okey, okay, baiklah. Okey, penghasilan karya kita nak buat lukisan. lukisan. Tapi ada beberapa uh, teknik dan proses lah. Okey, okay. baiklah. Kita akan mendalami teknik yeah. selepas ni, cikgu. Okay, tapi jatuh. sebelum itu, kita berehat sebentar boleh tak, cikgu? Boleh. Okey, ha. dan kita akan kembali lagi ke slot tahap 2 bersama cikgu Syukri untuk pendidikan seni visual. kita. Hai semua, masih lagi di slot tahap 2 bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Shukri ya. untuk mata pelajaran Pendidikan Seni Visual untuk topik apa cikgu? Ha, kita dapat tingkap damai, kita dapat tertingkap fokus. Tertingkap ha. fokus. Baiklah cikgu, dalam segmen ini apakah yang akan kita belajar atau melakukan cikgu? <coughs> Okey, dalam segmen ni kita ya. nak gunakan tertingkap fokus ni yang kita dah sediakan tadi. Ya. Ada satu Chris yang yang lembut tu. Ada tak? Yang ha. lembut tadi yang Chris ha. Ah, yang, yang ni, cikgu. Ya, betul. Okay. Ha, kita nak gunakan yang ni je, yang lembut ni, yeah. untuk kita tampal pada ha, bahan bercetak. Ha, bahan tak salah sama ada kita dah siap cetak ataupun kita daripada majalah, ha, macam Chris pegang tu. Okey. Ha, okay. Cuba Chris selak-selak tengok ada tak imej-imej yang Chris suka yang menarik yang kita boleh jadikan dia lukisan. Okey. Okay. Ha, cuba tengok. Baiklah. Hmm, ha cuba cari-cari dulu mana yang berkenan. Okey, ha yang ini cantik, cikgu. Ada. Saya rasa Chris nak pilih gambar yang ni boleh tak, Wah, cikgu? Oh, cantik tu. Bintang-bintang. Ha, bintang di langit. Ada rumah lama tu, ya, ada pokok kelapa. kelapa. Ha, cantik ni. Jadi pada okay. pandangan cikgu, Chris boleh fokus ha, pada bahagian bahagian sini, cikgu. Ha, ah, bagian situ. Betul. Okey. Okey, dan cikgu pula, cikgu ada bahan bercetak yang cikgu dah ha. cetaklah. Okey cikgu bawa, ha, ni rumah. Bukan rumah cikgu ni! Bukan rumah cikgu eh? Oh, <laughs> Ini okay. gambar je, tak gambar mana, -mana cikgu ambil tak tahulah. Okey okay, tapi sebab gambar ni sangat menarik dengan ada lampu-lampunya dengan bunga-bunganya. Ha. Ada banyak ha, bahasa seni visual kat sini. Okey okay, ada garisannya, garisannya. Ada, ha, ada ada pelbagai lah kalau kita tengok sangat menarik dengan warnanya macam tu. Jadi cikgu nak fokus di bahagian depan ni untuk kita hasilkan lukisan. Ha. Nah macam ni. Macam ni ke cikgu? Ah ha, betul. ah ha. ha, buat memanjang tu. Okey. Okay. Macam ni aje. Ha. Ha ah, betul betul. Ha ah, ah, okey nampak mungkin. tak murid-murid? Okey nampak ada rumah ah murid-murid di rumah. Murid -murid okey okay, jadi kita, boleh boleh tunjuklah macam mana cara dia. Ha, kita tak boleh nak pegang ni. Ya. Sebab dia lembik kan. Betul? Jadi kita ambil gam, gam glue stick yang biasa tu, kita rekatkan, kita tampal pada bahagian yang kita dah fokus tadi. Okey. Ha ah, ingat lagi tak? Tak cikgu. Okey, kita letak gang dulu. Letak ha gang. ini ini kita dah masuk kepada proses eh. Okay. Proses penghasilan. Ini langkah pertama ha, je. Ya, ku? langkah pertama betul. Kita tampal dulu. Okey. Ha kalau kita nak pegang mungkin agak susah. Kalau kita nak biar atas kertas pun takut nanti angin tiup dah terbang pula kita punya kertas ni kan. Hmm. Ha jadi kita nak mudah kita tampal saja. Okey. Ha macam ni. Tampal di sini. Okey. Ha. Okey. Okay. Sekarang kita angkat. Ah, ah sekarang okay. senang dia tu. Kan? Dia tak ah, jatuh. Dia tak jatuh. <laughs> Betul. Dia dah lekat dah. Nampak. Jadi mudah untuk kita ah, melukis. Jadi kita akan fokus Chris, pada bahagian ni saja. Ah, kalau cikgu, cikgu punya kat sinilah. Ah, Chris, kat situlah. Okey. Ah, faham? Okay. Nampak eh? Kan? Jadi jadi kita kita abaikan bahagian tepi-tepi ah, ni. Ya. Yeah. Kita ambil bahagian tengah saja untuk kita ah, kata apa? Buat lakaran di kertas pikisan kita Ah, ha, kita macam cikgu katalah cikgu suka yang bersaiz A4 ni hmm. Haa, nak guna A3 pun boleh lagi besar tapi lambat lah kan yeah. Jadi kita guna yang kecil Ok Cepat sikit <laughs> Saiz A4 eh Ah, ha, saiz A4 okay, ok, langkah kedua Chris kita, Langkah pertama kita tampal Ya yeah, ha, Tertingkat yeah. fokus Langkah kedua kita melakar Ah, ha, melakar ni maksudnya kita Kita buat lakaran awal Ya yeah. ha, apa yang kita nampak pada bahan bercetak ni yang kita dah fokus tadi Okey. Okey, cubalah Chris ha, Chris, pandai ke, tak pandai ke? Cikgu okay. rasa Chris pandai ni sebenarnya. Chris nak tanya. Aha. Untuk membuat lakaran, bahan-bahan apa yang kami perlu sediakan? Okey, terlupa cikgu eh. Hmm. Okey, antara bahan-bahan yang paling penting untuk kita melakar, pensel lah uh, yang pertama. Pensel. Pensel adalah langkah pertama untuk kita melakar. Sebab apa? Uh, untuk murid-murid di sekolah eh. ataupun di rumah, gunakan pensel ni senang sebab kita boleh padam Ah. Kalau salah lakar, salah ah. buat garisan, salah kita buat rupa, kita boleh padam, lukis semula, padam, lukis, buat lagi, buat lagi. Sampai okay. kita rasa lukisan kita, kita tadi tu, lakaran kita tadi tu dah hampir-hampir sama dengan uh, yang kita fokus ni. Okey. Ha. Ah. Okey. Pensel. Okey, pensel. Kemudian, bila kita siap melakar, uh, kita pergi pada penggunaan media kering yang kedua, okay. kita boleh guna pen. Ha, uh, pen tak kisah sebenarnya, pen apa pun boleh. Ha, uh, kalau dakwat tu, dakwat yang lebih tebal, lebih besar lagi lagi cantik lah Faham? Ha kalau halus tu tak berapa nampak sangat. Okey. Okey untuk proses lakaran, ha, kita gunakan pensel dulu. Ha okay. kita guna pensel dulu sebab kita boleh. Sebab pen tak boleh padam kan? Yeah, je betul. Oh, oh, okay. lah. Ya betul kalau pensel boleh padam. Bila hmm. kita dah dapat lakaran yang sebenar yang kita nak, okay. jadi kita boleh lakar semula menggunakan pen ataupun ha ni pen penanda. Okey. Ha pensel boleh mula boleh. lakar cikgu? Boleh. Okey. Ha, Laka apa yang ada dalam ah uh, tadi yang tingkat fokus. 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 Dalam fokus. Betul. Okay. Cepat Chris belajar ni. Hmm. Okey. Ah uh, sambil-sambil tu cikgu nak share. tu kan. Okey. kita ada lagi media kering yang lain eh seperti inilah pensel warna. Uh, ah yeah. pensel warna ni. Ini kalau tengok ni Chris cikgu dah guna dah ni. Tengok pendek-pendek dah. Pendek -pendek dah <laughs> dah, <laughs> dah sama juga. tinggi dah. Okay, uh, ni maksudnya kita dah memanfaatkan media kering ni untuk kegunaan kita lah semasa kita proses uh, berkarya. Okay. Kemudian cikgu ada juga uh, oil pastel ya. Yeah. Uh, ni oil pastel. Okey, oil pastel ni adalah bahan berasaskan lilin. Okey. Uh, sama seperti krayon. Uh, crayon. Ah uh, cikgu ada bawa crayon. Okey. Uh, ini dia crayon. Crayon ni mudah keris eh. Dia dah macam hmm. dia macam pen tau. Uh, jadi senang untuk murid-murid. Dia lebih selamat untuk murid-murid di sekolah gunakan. Okay. Ha, cikgu bukan nak promote barang ni. Tak, nak bagi tahu <laughs> je yeah. kelebihan dia. Ha. Kemudian, ada juga ha, ni. Kalau tulis kat sini, colour pen. Mm. Pen berwarna lah. Murid-murid, ha, kalau di tahap 1, tahun 1, 2, 3, memang suka gunakan benda ni. Sebab dia berwarna-warni. Yeah. Ha, masa kita dah melakar melukis nanti, kita boleh gunakan pen ni untuk kita buat... Ha, kita men mencantikkan atau kita buat kemasan pada karya akhir itu. Hmm. Okey, kalau yang ni tadi Chris apa yeah. Pen penanda hitam putih kan Ya yeah. Ha, warna hitam uh, ha, Yang ni yang berwarna Ah, ha, Boleh juga guna Oh. Okay. Ini pun masih media kering Sama je Okey. Cikgu, cikgu untuk lakaran ni Perlu ha. ke Chris Menggunakan pembaris ha. Atau ha. tak semestinya Kalau, sendiri? kalau macam cikgu Chris ha, Cikgu yeah. ada bahagian-bahagian yang lurus kan Ah, ha. ha. boleh Boleh okay. gunakan pembaris Tak ada masalah Faham. Itu sebagai bahan bantu Untuk kita melakar Okey okay. ah, okay. ha. Jadi lebih-lebih nampak Lebih ni lah Lebih senang lah Lebih mudah Ya yeah. Okey Okay. Uh, kalau katalah Chris seorang yang profesional, hmm. Memang berbakat dalam bidang lukisan Ya yeah. huh, Pakai tangan je Senang ya, Tapi Chris bukan profesional cikgu Jadi ha. saya rasa uh, Untuk lukis Apa ni rumah-rumah okay. kecil ni Saya It, rasa Chris boleh uh, menggunakan Mungkin pondok-pondok usang pondok, lah uh, cikgu rasa ni. tu okay, Cikgu pun nak Melaka juga Tak tak, tak, tak tahan okay. tengok Chris okay. Melaka tu Nak juga Cikgu okay, sayang ambil-sambil lah ni kita, kita buat ni okay. eh. Pelan-pelan Cikgu tengok dari sisi ni Nampak Chris ni seorang yang berbakat ni Terima kasih, Cikgu. Ya. Yeah. <laughs> Okey, murid-murid rumah pun boleh cuba, ya. Kita buat sama-sama, kita tengok, ya. Eh. Ah, Cikgu tak tak guna pembaris ni. Cikgu main tarik je. Ah, Sengit sikit-sikit tak apa. Dalam lukisan, kadang-kadang memang ah, sengit-sengit tu biasa sebenarnya. Yeah. Ah, kita boleh adjust lah. Ataupun kita boleh ah, buat lakaran. Ah, sebab kita guna pensel, kan? Jadi, kita boleh padam-padam lukis semula. Padam-padam lukis lagi. Oh. Ah, tak ada masalah. Okey. Ha kat sini kita gunakan garisan. Kalau kita tengok ah ha, ada garisan contohnya garisan lurus, yeah. garisan melengkung ah ha, begini kan. Ha ni garisan melengkung, yang ni garisan lurus. Wow, cikgu tak pakai pembaris ha, pun. Ha tak ada, tak apa, tak apa. Oh, ha. professional lah. Ah takdelah pun sebenarnya. Sama okay. je kita ni okey. Ah ha, cikgu main agak-agak je ni sebab cikgu ni hmm. terkenal dengan kuasa agak-agak. Ha. <laughs> ha. Cikgu. Ha, yeah. Saya nak tanya, kalau murid-murid di -murid rumah tak ada majalah lama ke apa? Bahan okay. uh, selain daripada majalah lama, okay. Untuk cari uh, bahan rujukan. Bahan rujukan. Ha. Uh, kalau tak ada majalah kita boleh guna surat khabar kan, komik dan sebagainya ataupun kalau hmm. di rumah ada internet, okey, kita boleh uh, kita boleh cari di internet, gambar-gambar ha, okay. yang sesuai kita boleh cetaklah. Cetak. Lah. Okay, uh, cetak faham? contoh macam cikgu buat ni. Ah hmm. uh, cikgu ambil daripada internetlah ni. Okey, uh, sumbernya cikgu tak tahu lah kat mana. Hmm. Uh, tapi yang penting uh, gambar, yang penting gambar tak kisah Okey okay, gambar foto pun boleh sebenarnya. Ah ha, gambar ha, foto tak, pun bila boleh. Bila gambar lah. foto, mungkin gambar foto dia kecil kan? Hmm. Kita buat tertingkat fokus tu lebih kecil. Ah okey, faham? Okey. Ah ha, sambil-sambil tu kita teruskan, kita Melaka macam biasa. Ah ha, cikgu saya dah siap. <coughs> Cepatnya nanti dulu. Awalnya. Okay, tengok, okay. tengok. Oih lajunya. Oh, Oylah. Ada sikit lagi cikgu, sikit lagi ni. Ah okey, kita teruskan, teruskan. Bahagian daun tu cikgu nampak Bahagian macam belum ni. ada lagi. Okey. Okey. Hmm tak apa. Slow-slow. Cikgu intai-intai je ni nak tengok keris macam mana. Wah, sangat berbakat. Okey, cikgu. Okey, okey. Teruskan, eh. Ya. Teruskan. Okay. Cikgu dah siap ke? Oh, dah siap dah. Ini dia. Tada! Wow! Ha. Cantik tak? Cantik lah, ha. cikgu. Ah, Okey. Ha, ah, Ini dia kalau kita tengok ada banyak-banyak garisan kat situ kan? Nampak? Yeah. Okey, proses terusnya. Eh, sebelum tu terlupa pula. Nak tengoklah juga Chris punya macam mana kan? Ha. Ah, okay, Boleh okay. tak Chris tunjukkan? Boleh, cikgu. Takaran Kawan-kawan jangan yang gelap eh. Okey. Sini. Oh cantik. Okey lah, cikgu. Pokok kelapa ada, pondoknya ada. Ha, ada rumput pun ada. Ha, rumput lalang tu pun ada. Ha, pun ada. Ha, Jadi tu. Betul lah cikgu tengok macam, macam sama je dekat dengan gambar tu. Wah ha. ha, hebat-hebat. Okey, ni cikgu punya, tu Chris punya, kita dah ada lakaran. So okay. apa kita nak buat? Ha, kita nak mewarna. Okey, langkah okay. seterusnya ha, Tengok pada gambar Kita pilihlah warna apa yang sesuai dengan kita punya hmm. Gambar asal tu tadi Okey. Okay. Cikgu Aa. untuk gambar Kris warna apa yang sesuai, cikgu? Ah, Kris boleh guna kumpulan warna sejuk. Ah, warna ungu. Macam cikgu lebih ada warna panas. Aa, ada warna kuning kat situ, ada merah sikit. Okey. Okay. nanti kita akan campurlah dengan warna-warna yang lain. Okey. Okey, jom kita mewarna. Pilihlah pensel warna. warna. Ya, kita guna pensel okay. warna dulu. Aa, nanti kita boleh tambah dengan krayon uh, ataupun uh, oil pastel oh. dan juga pen penanda. Okey, faham. Aa, untuk kita buat garisan tu dia lebih tebal. Okey. Okey, cikgu nak mulakan dengan warna bunga dulu. Hmm. Alah. Is akan mulakan dengan Pondok dulu Okey Ah ha, ni kalau di sekolah ni Murid-murid memang suka ni Mewarna ni Eh Bila mewarna Buat aktiviti ni Dia seronok leka juga. tau ha, Dia seronok Dia leka Eh sedar-sedar dah Habis masa <laughs> <tuk> <tuk> Tak puas Sambung lagi Okey Oh semangat semangat semangat. Cikgu kalau nak guna penanda, pen penanda? Pen penanda boleh tak? Ha boleh. Untuk mewarna, ha, boleh untuk mewarna. Ha tak sesuai sangat tak untuk mewarna. sesuai. Menguana. Tapi kalau kawasan yang gelap, ha boleh je nak gunakan. Contohnya kalau kita ada macam kat sini kan. Ha, ha nampak ha, ada macam gelap hitam kan. Okay. Ha kita boleh gunakan pen penanda. Ha bahagian-bahagian yang lebih gelap tu kita gunakan pen penanda. Ataupun kita nak buat garisan, kita nak beratkan pada garisan pada contoh macam tiang ni kan. Ha kita boleh guna pen penanda. Ha faham cikgu. Ha, sebab dia lebih tebal berbanding pen. Hmm. Okey, sekarang kita pergi pada daun warna hijau. Okey, kat sini ada penggunaan warna. Kalau tengok sini ada warna warna prima ada, warna sekunder pun ada. Apa tu warna prima je? Ah, Okey, warna prima ni warna asas. Warna merah, asas. biru, kuning. Okay. Ah, warna yang tak boleh dicampur dengan warna lain. Ah, kalau warna sekunder tu, ah, warna kedua. Campuran daripada warna prima yang pertama tadi okey Ah, sambil-sambil okay. okay. ah, lah kan cikgu ceritalah sikit. Okey. Baiklah cikgu. Saya okay. rasa kita bagi masa lebih untuk murid-murid di oh, rumah betul. dan juga untuk Chris yeah, untuk betul. siapkan karya pada hari ini. Kita berehat sebentar boleh tak cikgu? Boleh sangat. Okey, ah, dan kita akan kembali lagi ke slot tahap 2 bersama cikgu Shukri untuk pendidikan seni visual. Jumpa selepas ini. Hai semua, masih lagi di slot tahap 2 bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Syukri yeah. untuk Pendidikan Seni Visual Tahun 6. Baiklah Cikgu, apa yang telah kita lakukan Cikgu? Okey, kita telah pun siapkan kita punya karya akhir kita. Ha. Wow. Okey, ini B... yang Cikgu punya. Cantik. Okey, Cikgu ini. dah gunakan pelbagai warna. Eh dalam cikgu punya karya. Jadi cikgu nak tengok Chris punya pula macam mana. Hmm. Ah, tengok tadi bersusah payah mewarna tadi kan. Hmm. Ah, jeng jeng. Wow, nampak? cantiknya. Cantik tak? Cantik kan cikgu? Cantik. Cikgu suka. Hmm. Wah Wah, hebatlah. Okey, untuk nampaklah cikgu untuk cik untuk pokok, uh, ni, pokok kelapa, kelapa ni. Chris ha? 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 guna penanda, uh, pen pen penanda, penanda penanda, boleh tak cikgu? Boleh, boleh, boleh. Ah, uh, hitam tu nampak lebih pekat ni. Hmm. Cantiklah Chris. Okey, dah siap lah cikgu. cikgu. Dah siap lah tu. Cuma Aa. karya kita memang dah siap okay. tapi kita boleh buat kemasan, oh, kemasan pada karya. Okey, kemasan bu? tu macam kita letakkan bingkai. Ah, ha, kita nak bingkai pada kita punya karya supaya bila kita pamerkan tu dia nampak lebih kata apa? lebih lebih cantik, lebih kemas. Ah, ha, dan kalau kita nak pamerkan untuk jualan pun boleh. Oh, macam gambar-gambar ni lah cikgu. Ada ya, bingkai. betul, ada bingkai, ada bingkai. kita dah buat Aa, macam tu. Ha, okay. jadi kita nak Faham. terus kepada proses ha, buat bingkai, bingkai okay. gambar. Okey, kita apa sediakan okay. satu karya akhir, yang kedua Haa, uh, ni lah Kertas kad ni Haa uh, okay. okay, Yang ni saiz A3 Saiz A3 Ya, kisar sikit daripada A3 rasanya Okey uh, Haa, tapi okey lah ni Macam ni Haa, uh, kalau kita nak ukur nak, nak samakan pun boleh Kalau kita nak agak-agak pun tak apa sebenarnya Okey, baiklah Haa, uh, tapi lebih cantik kalau kita ukur kan Ya yeah. Okey Haa, uh, cikgu tambah sikit keris boleh ya eh? Boleh cikgu Okey Haa, uh, kita nak ukur ni Kita gunakan pembaris lah senang Haa, uh, untuk murid-murid di rumah Gunakan pembaris uh, ukur supaya dia seimbang Kiri, kanan, atas dan bawah Okey Aha. Uh -huh. Kemudian kita tampal sajalah nanti. Okey. Ha, okay. Nak tampal tu pun ada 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 alat dan bahan untuk menampal. Ha, kita guna bahan apa cikgu untuk menampal? Okey. Kebiasaannya kita boleh gunakan gam lah. Okey. Gam glue stick yang biasa ni. Ataupun kita boleh gunakan ha, ni. Pelekat dua muka. Pelekat dua ha, muka. Pelekat dua muka. Ha, bila okay. kita buka tu dia boleh gam atas bawah kan? Baiklah. Ha, dan satu lagi yang lebih profesional lah. Tapi murid-murid di sekolah mungkin tak ada kan. Hmm. Ah ha, kita boleh gunakan ni. gam sembuh ni. Ada ke? Ada. Ha, ada nampak, nampak ha, ada. ni. Ha dia punya dia punya nama tu dipanggil spray mount. Ah ha. ha, gam sembuh Dia boleh kita spray je Tapi okay. ha, penggunaannya agak berbahaya lah. Takut masuk kena hidung dan sebagainya kan. Ha, okay. boleh kena pakai pelitok lah, juga. Lah. Okay. Ha. Okay ha, cikgu Chris aku ukur dah cikgu. Okay. okay. Ha cikgu bercakap-cakap lupa nak mengukur <laughs> Tapi tak apa. Cikgu letak dulu agak-agak. Ah -agak. ha, okay. tak ada masalah. Okay, Chris, tengok, tengok, tengok. Fokus. Fokus. <laughs> Fokus, eh. Jadi, dua untuk setengah. melekat, untuk tampal ni, Chris nak gunakan glue stick je, cikgu? Haa, boleh. Okey. Haa, tak ada masalah. Alright. Baiklah. Okey. Cikgu nak gunakan uh, double, apa ni? Pelekat dua muka. Okay. Ha, kita tengok. Haa, uh, dia punya ketahanan, keupayaan dia tu. Sama tak? Alright. Oh, semangat tu. Ha, kena pastikan je dia lekat betul-betul ni. Ya, betul. Supaya dia tak tercabut kan. Ha, nampak. Ha, Mana kan? lebih senang, guna gam ke wow. guna pokal? Ah, kan? ha, saya rasa guna gam lebih senang. Cikgu... Sapu <laughs> je kan. Yeah. Ha, yang ni nak kena tampal, nak kena buka pula. Ha, ambil masa sikit. Yeah. Tapi tak apa sebab kita nak tunjuk pada murid-murid. Ya, ah ha, di rumah. Okey. Ambil masa sikit. Okay. Cantiknya. Chris. Cantik tak? Okey, Chris tahu tak Abang Chris guna warna tu warna dalam kumpulan warna apa tu agak-agak? Hmm, kumpulan warna sejuk? Betul. Ha, kumpulan warna sejuk. Eh? Okey, okay, ini cikgu punya. Ha, dah siap. Okey, dah siap karya kita. Eh? Dah siap tampal pada kita punya uh, bingkai. Lah. Kita dah buat bingkai. Okey, uh, kalau murid-murid di sekolah untuk tahun 6, yeah. kita akan buat satu caption kat bawah ni. Uh, caption tu yang akan menerangkan tentang karya kita. Tajuk dia apa? Bahan apa? Siapa pemilik karya tu? Ah. tapi di sini cikgu tak lah sebab okay. kita lebih fokus kita kepada uh, menghasilkan lukisan menggunakan tertingkat fokus. Okey. Uh. Cikgu nak guna nak buat caption tu boleh gunakan pen saja. Ah uh, kita potong kertas ah uh. ruang besar ni kat bawah. Okey. Uh, tulisan guna guna pensel pun boleh, okay. guna pen pun boleh. Tapi kalau untuk murid-murid yang canggih sikit, ah yeah. uh, dia cetak Ha dia buat dekat komputer kan letak logo sekolah ha wow ada ha. <laughs> signature kat situ eh ya yeah. syarat untuk buktikan yang ini abang Chris yang buat ya yeah, betul ha, okay. ha hebat tu okey Chris. ha jadi kita dah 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 kongsikan sikit bagaimana cara mudah untuk kita menghasilkan uh, lukisan pada hari ini okey okay. seterusnya cikgu ha seterusnya cikgu nak share sedikit ha, yeah. nak kongsikan sedikit a uh, penggunaan bahasa seni visual yang Aha. ada dalam karya kita ni hari ni. Okey. Okey. Bahasa seni visual ni sebenarnya istilah. Istilah yang digunakan dalam pendidikan seni. Uh, kita tak boleh nak tengok pada bahasa Melayu matematik. Yeah. Dia ada istilah dia. Betul. Seni pun ada istilah juga. Uh, yang seperti okay. cikgu tunjukkan. Uh, apa ni? Yang cikgu sebutkan sebelum-sebelum ni lah. Garisan, rupa, jalinan, warna, ruang dan bentuk. Hmm. Boleh okay. tak cikgu jelaskan sikit? Okey. Uh, Suka lah yeah. cikgu kongsikan. Eh. Kalau Chris tengok di sini... Uh, apa yang paling menonjol pada karya cikgu ni? Hmm. Tiang, tu tak? Tiang. <laughs> tiang ni sebab di depan kan? Yeah. Dia nampak lebih menyerlah. Okey, kenapa tiang ni lebih menyerlah? Sebab satu warna. Dia warna cerah. Okey, dia putih kan? Hmm. Jadi, kita gunakan pen penanda untuk kita buat garisan. Ha, jadi, fokus tu nampak lebih pada tiang ataupun anjung depan rumah lah. Okey. Ha, tapi, nak mencantikkan dia, nak menaikkan dia punya seri tu, kita gunakan warna. Warna merah ada bunga ada merah ada kuning ada hijau kat situ wujudnya harmoni ha, harmoni adalah, adalah bahasa seni visual dalam prinsip rekaan Okey ah, Haa Okey Jadi okay. garisan dah ada Kalau kita tengok ada banyak garisan ni Ya yeah. Okey ada garisan lurus Ada garisan melengkung Eh, Ada garisan yang cikgu buat Haa uh, Berserabut Ya yeah. Okey ada garisan bergerigi Kalau kita tengok kat situ Ha, ah, Sebenarnya banyak garisan Kalau ada lebih kurang dalam 20 garisan sebenarnya wow. Tapi cikgu tak mampu kan, nak cerita semua kan Ya yeah. Jadi cikgu cerita sikit apa yang terkandung dalam ni Okey okay, Kemudian ada rupa Kalau kita tengok ada rupa uh, Rupa ni lah Tiang Tingkap Pintu Okey bunga Kemudian ada bentuk kalau tengok sini ini yang dikatakan bentuk ilusi tadi Kris. Bentuk ilusi. Ah ha, bentuk ilusi. Kita nampak ni tiang. Kita, tapi kita tak boleh pegang. Hmm. Ah ha, tapi kita tahu ini tiang. Ha, macam mana dia terhasil bila mana ada ton di situ. Okey ada ton. Ah hmm. nampak tak ada ha, sini cerah sini gelap kan. Ah ha, okay. jadi terhasilnya ton. Maka di situ jadinya ha, bentuk ilusi tadi. Okey. Ah. Ha, kemudian satu lagi ha, ruang, ruang ilusi. Ah ha, ruang tu bila berlakunya pertindihan objek Hmm, contohnya bu bunga ni berada di depan uh, pagar. Pagar berada di depan tiang. Jadi dia berlaku pertindihan maka kat situ wujudnya ruang ilusi. Ruang ilusi. Ah, okey. Okay. Kita tengok crisp pula. Yang crisp punya. Hmm. Ah. Paling jelas dapat kita kita lihat di sini a ah, nilah garisan. Paling jelas sekali garisan pokok kelapa yang terhasil daripada batang dia dan juga ah, rimbunan daun ke atas tu. Ya. Yeah. Okey, nampak garisan tu. Ah, apa teguh. Ah. Kemudian garisan-garisan yang ada di pondok-pondok ni kita nampak. Okey, kemudian penggunaan warna, warna sejuk. Ha, adanya warna biru, warna ungu dan juga warna hijau Bila digabungkan tu ha, Dia masuk dalam kumpulan warna sejuk Dan campuran di bawah ni warna panas ha, Warna panas ha, Seperti merah, kuning dan juga jingga, jingga. Ha, Kalau tengok di sini kan Nampak seolah-olah macam ada cahaya datang daripada depan Dan juga cahaya daripada belakang ha, Okey Jadi kalau di sini pun ada ada juga ruang ilusi ada ke cikgu? Ha, ada. Kalau kita tengok, ada pondok kecil di belakang, ini pondok yang besar di depan. Ha, kat situ kita nampak ada ruang di tengah-tengah ni. Kemudian ada gunung sedikit kat belakang tu. Ha, mungkin tak berapa nak perasan kan? Yeah. Ha, kemudian antara dua pokok ni tadi, ha, pokok yang lebih tinggi, yang, yang rendah. Yang ni kita andaikan dia ada di belakang. Sebab dia lebih kecil. Kat situ wujudnya perspektif tadi perspektif. Ah ya yeah, perspektif. Ah, ha itu ha, yang dapat cikgu kongsikanlah. Okey. Okey. Cikgu, apa, karya apa ni? perbezaan ruang ilusi dan juga ruang nyata, cikgu? Ah okey. Ruang ilusi yang terhasil daripada ah, lukisan ataupun catan. Ah contohnya kalau tengok sebelah Kris tu, yeah. ada catan ah, bunga cempaka tu kan? Hmm cantik juga. Ah okey. Okay. Yang itu karya dua dimensi. Yeah. Kat situ adanya ruang ilusi. Okey. Ah, okey. Kalau ruang nyata seperti ruang yang kita ada sekarang ni yang yang kita sekarang Haa Ruang ha, di Antara rancang rancang kita ni ada jarak tak? kan Ini Satu ruang meter. nyata Ya ruang nyata Aha. Tapi dalam karya Dia panggil ruang ilusi okay. Yang ruang mana Ruang tu kita boleh tengok Tapi kita tak boleh nak selami Kita tak boleh nak masuk pun ke dalam ni Okey, yang itu ruang nyat uh, ilusi. ilusi. Okey, baiklah terima kasih sangat banyak yeah, cikgu. Tapi sama -sama. cikgu sebelum itu boleh tak cikgu kongsikan rumusan uh, tentang apakah yang telah kita pelajari hari ini cikgu? Okey untuk kita pada hari ini hmm. uh, satu kita dah belajar bagaimana untuk menghasilkan lukisan dengan teknik yang sangat mudah menggunakan kita tingkap fokus. Ha, so yang Chris pegang tu eh. Cara mudah untuk kita um, melukis. Okey, dengan cara kita mengambil sudut-sudut atau bahagian-bahagian tertentu. Sama ada di kawasan luar ataupun daripada bahan-bahan bercetak lah. Okey. okay. Ha, okay. So langkah pertama tadi kita buat apa cikgu? Ah langkah so, pertama kita yeah. buat tertingkap fokus dulu. Titik fokus okey. Ah dah dapat tu kemudian kita tampal pada kita punya lakaran apa tu kita Cari bahan rujukan bahan, dulu. Bahan bahan rujukan tadi. Rujukan. Ah, bahan rujukan. Okay. Bahan bercetak. Bahan bercetak. Okey. Kemudian ah. kita melakar. Lepas kita melakar kita mewarna. Ah. ah dan akhir sekali kita buat kemasan seperti yang ada dekat depan kita nilah. Mm -hmm. Ah sekarang ada tiga karya kan. Ya. Yeah. Ah yang tu anak murid cikgu buat. Cikgu bawa. Ah, ini? ah yang, ini yang, ini. Chris punya. punya. Yang ni cikgu buat. Ah ini cikgu ambil ah, karya anak murid cikgu. Okay. Oh, cantik cikgu. Ah, dia baru siap. Ah, ah cikgu pinjam lah. Okay, cikgu karya dia. Tapi Chris juga nak tanya bagaimanakah prestasi Chris pada hari ini cikgu? Okey Chris. Cik, rasanya, rasanya, tak perlu cikgu nak, nak bercakap panjang bagaimana nak prestasi Chris ni. Sangat mengagumkan. Sangat hebat. Eh Chris. Cikgu tengok dekat bahan cetak ni dengan Chris punya tu. Hampir samalah. Eh, Wah, dahsyatnya Terima kasih, cikgu Ya yeah. Okay, cikgu, jadi Kaku cikgu tengok Jadi, uh, berapa bintang Chris boleh dapat hari ini, cikgu? Okey kalau tengok pada prestasi Chris pada hari ini Cikgu boleh bagi lima bintang Lima bintang ah, yes. yes Terima yeah. kasih, cikgu Sama-sama Baiklah, cikgu uh, Bagaimanakah murid-murid di rumah Dan juga untuk Chris Aha. nak dapatkan latihan Atau bahan-bahan rujukan -bahan untuk topik hari ini Okey, untuk topik hari ini Dan juga topik-topik yang lain lah Untuk yeah. kelas peringkat seni Murid-murid boleh dapatkan di Polter Sumberku yang ha, disediakan oleh sumber. Kementerian Pendidikan Malaysia lah. Okey okay. baiklah dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Syukri yeah, untuk sama -sama. satu sesi pembelajaran yang sangat interaktif sangat seronok hari ini <laughs> dan kepada murid-murid di -murid rumah saya harap anda dapat uh, belajar benda baru hari ini iaitu yeah. Tetingkap Fokus, teringkab fokus bagaimana kita boleh menghasilkan karya menggunakan Tetingkap Fokus dan kita akan jumpa lagi hanya di slot tahap 2 Direk TV KPM Bye semua Bye